ya. Assalamualaikum guys. Geng, hari ini aku dengan memberku Hamka. So jangan lupa subscribe dia punya channel. Okay. So ni lah makanan kami. Nasi mamak geng. So hari ni kita tak boleh nak balik awal. Nak balik lembat. Sebab takut air naik. Air naik sampai sini tu. Nampak. So apa-apa pun, insyaAllah ada rezeki hari ni. So kita makan dulu. Okay, baik. Geng, ni bukan ketum eh, ni tebu. Jangan korang salah pula. Aku tak minum ketum. Bismillahirrahmanirrahim. Jom. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. Duduklah. I got time. It's clear to see. Tiga tengok. From up here. Mana dulu kita? Hah? Bayar dulu. Kena bayar. Dua orang bang. Baiknya lah, maksudnya ada satu. Satu kan? Ada tak? Ada. Bang, pukul berapa naik air? Air nanti lebih cuman boleh ni bang. Apa baik pukul? Yang pukul 5 lah. Kalau yang pukul 5 lah. Abang boleh nampak daripada tepi yang memancing nanti. Kan? Kalau tengok air dekat atas balik kan? Haa. Sampai depan ni kan? Haa, okey, okey. Tapi jangan lambat, air dia naik turun. Oh. Kalau nak pergi Kelong berapa bayar bang? RM11. RM11? Haa. Tapi sekarang awak nak balik kan? Tak lupa. Oh, itulah kan? Haa, ni kalau nak sedang awak macam pagi? Oh, malam tadi. Balik, tiga hari ni. Oh, okey, okey, okey. Lain kali boleh roja bang. Geng, kau tengok geng. Sekejap eh, aku ambil barang kau. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Inilah tempat dia geng. Ya, kau tak atas dulu. Okay. Memancing kan? Mancing punya pasal guys. Oi. Leh. Okay, leh. Cun. Go. Meant to be in the great outdoors forever. Inilah tempat dia geng. Kalau korang nak tahu, mancing kat sini. Ah, sini mula dah tinggi lah. Hey guys, korang tengok. Memang. So hari ni aku bawa reel. Dua-dua aku bawa Daiwa. Set ini ni set UL. Yang ni set jigging aku bawa. Okay. So insyaAllah hari ni harap-harap mudahan ada rezeki, kita dapat sikit-sikit kongsi. Okay. Tapi tempat dia memang mencabar lah. Baik punya, baik punya tempat. Tadi kan kau goyang dulu. Okey. Sini kena tahan kencing tau. Ha. Kencing naik atas. Okey, dah sampai dah. Naik kencing apa ni? Naik kencing kan ni? Kan. Okey, kita dah sampai dah. Mana kau? Sekejap eh.
Aku ambil barang, nanti kau bagi barang aku ya. Okay. Jangan dulu. Nanti kau bagi pancing aku. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Wih, kaget. Nanti kau bagi aku. Ambil sambut barang kau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Wah, kebot. Sorry bang, eh. Kaitkan bang. Yes, tepat ni tepat. Dan ni air curut ni. Air masih surut lagi. Tapi hari ni pasang besar, so kita orang kena balik awal lah. Boleh lama-lama sebab kereta parking dekat sebelah sana. Kan? Kalau kereta lambat, habis kereta. So guys, pergi. Terangkatlah tu. Gila lah. Belum lagi ni air ni. Air masuk jam ni. Ah. Jagi dia slow ni. Guys, aku strike lama. Ekor aku tak rakam tadi bang. Strike lama kan. Okay. Aku strike lama. Baik yang lama dia. Strike lama. Mantap geng. So ni lesen yang pertama aku. Strike lama. Strike pertama. Lama. Assalamualaikum geng. Air pasang, tak pasang-pasang lagi, masih surut geng. Air masih surut lagi. So aku baru dapat strike satu ekor lama. Itu member aku sebelah sana. Tengah menunggu. So inilah keadaan air hari ni. So, hari ni kita tak boleh nak balik lambat sebab air pasang besar. So tak sempat pula nanti nak balik kan. So tunggulah apa yang jadi depan ni. Tahan ada rezeki hari ni. Sahabat-sahabat, air pun nampak tenang. Tapi tak pasang lagi. So kita tengah tunggu air pasang. Keadaan macam mana. Ikan dia. Right. Okay guys, semua kumpau, kumpau tapi dapat seekor lah. Seorang kan. Seorang dapat seekor, aku dapat seekor. So, air pun dah
pasang, pasang kuat tu, cepat pula tu pasang. So aku dengan member nak gerak daripada lama-lama tunggu sana kan. So aku gerak balik, balik ataupun kita orang ada plan nak pergi casting pula, try cari Harwan, nak lalang di jalan. So ni lah tempat dia, memang gila-gila. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoor. Hasil ikan sendiri. Ya, beli ikan bawa balik lagi kan. Aduh. Aku dah pisang dulu, geng. Sedap boleh pisang ni. Bang. Bang. Air apa ni, bang? Apple? Ya, bang. Ha. Dua. Kau nak air ni? Dua, bang, eh. Ni pisang apa? Sikit je, tak banyak. Bang, pisang ni kira macam mana? Lima, dua ringgit. Oh, tu. Lima. Lima, dua ringgit. Ringgit. Empat. Lepas ringgit je lah. Haa, empat, bang. Ini baseball macam sedap. Garing dua, tak garing dua. Kan? Garing dua, tak garing dua. Ya lah. Cucuk, bang. Bang, ni terus pucung eh? Ha? Terus terus pucung eh? Kawan mas. Ya ke? Ya. Yeah. Eh, dia mesti beli lagi kan? Ha ah. Tak, oh, aku tertanya-tanya juga. Abang tak pernah kalau eh? Kalau ikut highway tu pop. Lalu kat tepi pucung kan? Ha ah. Ni, bang. Ni taman dua. Macam mana boleh masuk taman mas ah? Boleh ya, taman mas. Dari kebun. Jalan belakang tu, highway tu kat atas kan? Haa, ada bawah. Sini highway, sini. Ada bawah, jalan bawah ada. Aku tu. Oh, abang tak pernah lalu eh? Pernah. Oh, astaghfirullahaladzim, bang. Lagi dekat kan? Berapa ni tu? Berapa ringgit, bang? Dua, dua ringgit. Dua ringgit, dua ringgit. Dua ringgit. Macam baik je ni. Ni baik ke mana boleh? Bang, manis tak, bang? Boleh ambil satu, bang? Entam lah. Haa. Ini, oh, tak lebih masak. Haa, garing, garing. Padu ah. Padu geng. Pisang bing. Apa pisang? Masam tu ah. Pisang tandur, bang. Tandur. Pisang tandur ni kalau kita beli pun harga dia lain. Mahal. Oh. Sebabkan mahal, potong sesuai kan. Sesuai. Dengan orang nak beli. Ya, apa? Apa? RM4, RM6, RM10, bang. Eh, ngam, jual. Terima kasih ya. Sama. Geng, saya minum air dulu. Padu lah dia. Okay, kita makan dulu, jom.